sendikan cara. This is Bella. One more time. Cito, diorang tak boleh kahwin disebabkan adat lah ni. Belum kahwin ada beberapa. Yang pertama harus. Salah eh? Si Jasmi itu sendiri. Abang rasa baik kau lupakan sajalah niat nak kahwin dengan Nara. Banyak lagi anak dara kat kampung ni. Ulah nak melawa Bona ni. Nak pergi kahwin lah. Apalah beting. Koba eh. Koba, dia koba. Dan tengok kami rapat dengan si Jasmi tu. Kita ni satu suku. Macam adik beradik. Ha, jadi kau ikut cakap mana. Dan tak tahulah Mak Siti mana pun, tapi yang penting eh, Mak Siti ni dia ada anak namanya Ara. Mak Siti Sonaling jatuh tok kangkang. Kenapa abah boleh kahwin dengan mak eh? Sedangkan saya tak boleh. Sebenarnya kalau tak lawa kau kahwin lah, tapi kau lawa bagi kat saya. Kau dan pasangan kau dah tak sabar lagi. Dah gatal. Tak tahu tanya. Jangan kau mana-mana-mana. Ya, ya, ya. Apa sebab Pak Ngah? Apa punca? Eh? Ni, Pak Ngah kau ni. Dodok kek tarik lukun. Mak Siti. Sayang anak makcik. Woi. Moka, yolah. Boleh di karaoke kau? Tapi kita ni dah nak berjaya ni, Pak. Nak no, eh. Kita... kawinlah. Abang. Dia macam abang tu rasa nak nambah. Abang nak nambah? Kalau dia nak yang berumur, jauh tak, dokek tak, depannya ada. Oh, Mak Siti. Dia yang belum.